Bulan Ramadan, bulan ibadah. Gandakan pahala dengan amalan berwakaf. Berwakaflah dengan wakaf tunai Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan. Sumbangan anda layak mendapat potongan cukai. Layari www.e-maik.my atau wakaf.e-maik.my serta kunjungi kaunter wakaf Maik untuk sumbangan bermakna. Berwakaflah dengan wakaf tunai Maik untuk mendapat ganjaran pahala berterusan dan keuntungan saham akhirat yang berkekalan. Saham akhirat berwakaflah walau sedikit. AKSB sedang menjalankan operasi pemotongan bersepadu di seluruh negeri Kelantan bagi akaun yang tertunggak. Tindakan bijak pengguna menjelaskan bil air dengan segera dapat mengelakkan pemotongan. Hidup berkat tanpa hutang. Sementara itu, promosi sambungan baharu bekalan air AKSB masih berjalan. Pengguna dialu-alukan mengambil peluang mendapatkan bekalan air bersih di musim kemarau ini di pejabat AKSB berhampiran, tertakluk kepada terma dan syarat. Selamat berpuasa Ramadan dari AKSB. Air bersih, Aidilfitri lebih indah. Dengan adunan rempah ratus yang terpilih dan bersih. Warisan tradisi dulu-dulu. Ah, aroma sup yang betul-betul membuka selera. Sup warisan Mak Wan menghilangkan bau hanyir daging dan ayam. Cubalah dan rasai sendiri kelainan rasa sup sebenar. Sup warisan Mak Wan, edaran ABCDE Enterprise. Rempah sup Mak Wan mengucapkan selamat berbuka puasa kepada muslimin dan muslimat. Sek kita tahu dah ko, kadar zakat teruh di Kelantan tahun ni 7 riyal aja. Tapi siapa-siapa nak bayar 14 riyal pun boleh. 21 riyal pun boleh juga. Ikut selesa set demo lah. Kiranya atas berah hok kita duk makan hari-hari. Pah, tunggu kapo lagi. Pakat gi bayarlah teruh ko tutup email muka masing-masing. Dok pun demo gi kaunter zakat mai. Kalau tak ada juga, online pun boleh boh. Moga teruh-teruh ni bagi wajib. Pakat bayar tu deh. Kolej Politek Mara Kota Baru kini membuka pengambilan pelajar baru sesi 2024 untuk kursus Diploma in TESOL, Diploma Perakaunan, Pengurusan Perniagaan, Pengurusan Pelancongan, Perbankan Islam, Diploma Pendidikan Awal Kanak-kanak dan Diploma Kejururawatan. Minima 3 kredit, pembiayaan disediakan. Layari www.kptm.edu.my atau hubungi 013-930-8616. Selamat menunaikan ibadah puasa daripada Kolej Politek Mara Kota Baru. Eh, hey, set demo, makin kerja kat ni. Eh, hey, kami tanya ni, makin gapo dia panjang-panjang demo cincur dengan coklat tu. Halo, dah agak suku demo ni. Inilah curus paling viral di Kelantan. Mr. Curus, sedap sengoti. Rangut di luar, lembut di dalam. Alik mana kedai dia? Kat Wenonggi ni. Halo, demo enggak. Wes lalu, Mr. Curus Kuala Krai, Pengkalan Cepa, Kota Baru, Macet, Keterik, Pasir Mas, Tanah Merah. Jumpa selalu. Nak mudah, jijah di Bazar Ramadan berdekatan. Kita pergi beli selalu. Mr. Curus, sedap juga ni. Nak buka dengan Mr. Curus ni. Berbuka dengan mani pun so, no. Mr. Curus, ketagih, weh. Sempena Ramadan yang mulia, jom amalkan puasa yang sihat dan bertenaga. Di samping menjalankan amal ibadah bersama Optimum Kapsul 400mg, memperkenalkan Optimum Kapsul 400mg di rumus khas dengan bahan semula jadi untuk memberikan tenaga dan mengekalkan kesihatan cerkas sepanjang hari. Hidup sihat dengan Optimum Kapsul 400mg. Hubungi 019-915-1336. Berbuka bersama Optimum Kapsul 400mg. Nak sihat? Jom Optimum 400mg. Segar dan berseri. Ulit pula licin. Nampak sedap kelir dalam mula puasa ni. Inilah rahsia dari founder Yumi Dessert dan Kosmetik Encik Zul. Dia tengok soho di TikTok Lonnie dengan Glow Skin Ain Hati 2 dalam 1. Desa Bung Jerawat Aurel B. Cari jah Zuhilmi 0233. Hari-hari ada jualan buah. Zuhilmi 0233. Ah, cuba. Tekan bekon ni selalu. Eh, mana kena dia? Belakang pasal keteri hati cari jah TikTok Zuhilmi 0233. Segar dan bebas jerawat bersama founder Yumi Dessert dan Kosmetik Zuhilmi 0233. Ramadan Karim. Muda Basa Senekiro itulah kedai emas Seri Ayu yang sudah beroperasi selama 16 tahun yang menawarkan beli emas terpakai harga tinggi dengan emas berkualiti tinggi. Temui kedai emas Seri Ayu di Pasir Mas, Tanah Merah, Pasir Putih dan Jerteh. Kedai emas Seri Ayu memberikan tempahan reka bentuk mengikut kehendak pelanggan. Yang paling penting, jurujual terbaik Muda Basa Senekiro. Kedai emas Seri Ayu 013-201-8559. Selamat berbuka puasa dari kedai emas Seri Ayu. Jom berkilau dengan kilauan emas Uzi Gold Worldwide yang bertempat di Taman Maju Lundang, Jalan Lulu Yunus, Kota Baru, Kelantan. Dengan setiap pembelian RM1,000 di kedai emas Uzi Gold Worldwide, melayakkan anda mendapat satu tiket cabutan bertuah berupa kereta, motosikal, barangan elektrik, gold bar, barangan kemas dan banyak lagi. Oh, sukonya boleh jangok tiket gaya. Uzi Gold Worldwide menawarkan pelbagai promosi hebat, antaranya diserap sebagai ejen dengan komisen lumayan, diskaun upah 30%, trade-in tertinggi dan banyak lagi. Sepanjang Ramadan ini, jom membeli emas di kedai emas Uzi Gold Worldwide. Suami yang kacak, suami yang beli emas untuk isteri yang tersayang.
Indah. Iya, indah. Indah mano? Pulak tu baik-baik oyak molek nak dekat kayunya sembuk nama tino lah. Indah sate tepuk sate lah dewak gayo sebab saya jabak dok gege belako pasal sate. Makan sampai melaung. Sate besar puas hati kuah pulak likat pekak sedap pulak sampai nak melaung. Resepi better selera diraja. Sedapnya. Ayang nak tepuk indah sate untuk gayo lagi tu gak abeh. Tepuk selalu 0148800018 hok segera pun ada 5 minit japan lah tu. Indah sate resepi better selera diraja. Indahnya. Mutiara Jati, Mutiara Jati, berambut mewah, berkualiti tinggi, dengan jaminan Mutiara Jati. Berambut jati berkualiti tinggi dengan jaminan. Layari laman Facebook Mutiara Jati. Mutiara Jati, Mutiara Jati. Sosis apa? Sosis nadi. Sosis apa? Sosis nadi. Padat rasanya, melimpah ayamnya, meleleh-leleh kejunya. Sosis apa? Sosis nadi. Keluaran nadi ayam dapatkan di kedai-kedai berhampiran anda. Nadi Ayam Distribution Gunung Bacok Kelantan mengucapkan selamat berbuka puasa kepada muslimin dan muslimat. Mari dapatkan juadah untuk berbuka puasa dengan Subdepot Ayam Gunting di 35 cawangan seluruh Malaysia. Hok penting, boleh dapatkan di kios berdekatan dengan harga paling rendah dan dijamin halal. Jangan risau, kios pelanggan Subdepot Ayam Gunting ada di bazar dan cawangan seluruh Malaysia. Berita baik untuk hok tengah cari hijau. Subdepot Ayam Gunting juga menyediakan hijau untuk anda. Hubungi kami melalui WhatsApp ataupun telefon di 019-985-8323 dan layari Subdepot Fried Chicken. Nak kelik. Tahun ni kalau tak kelik raya kampung, saya nak ngaju nak balik beli barang dengan Sephora Bacok. Janganlah ngaju. Sephora Bacok billboard di habitat besar bagi kosmetik pun banyak. Founder pun comel. Boleh sangatlah. Kat TikTok Sephora Bacok, promosi puas hati. Give RM100 ke atas akan dapat percuma VIP member 10% dan cabut tab bertuah duit raya percuma. Sukanya Sephora Bacok. Sephora Bacok, Ayo Mall dan juga KPTM Lembah Siri ataupun Wisjah Sephora Bacok. Sephora Bacok, lubuk kosmetik tersohor berbuka puasa bersama Sephora Bacok. Senangnya dalam hati kalau berapa. Ya, botek. Nak bina rumah, jangan salah paham. Comel lah rumah saya nak. Buat dengan APPM muka cik ye. Benua tatana sendiri ke gos 135 ya sekaki. Lepas tu piti-piti gua no. Tak sedut using lah. Urusan plan pinjamin APPM urus belako. Kita terima siap. Nak suka habis tuju. Telepon 741-2899-01-702-0535. FB APPN Property and Development Sdn Bhd. Ingat rumah, ingat APPN mengucap. Ucapkan selamat berpuasa. Global Travel and Tour Sdn Bhd, syarikat berpengalaman selama 13 tahun dengan seramai 150,000 jemaah telah menggunakan perkhidmatan kami. Penerbangan terus ke Saudi dan status penerbangan yang sah merupakan rakan strategik Malaysia Airlines setiap musim umrah. Pakej sehingga Februari 2025 telah pun tersedia. Setiap kumpulan akan ada 2 orang mutawif untuk membimbing jemaah sepanjang berada di Tanah Suci. Hubungi kami 013-2777-9499. Selangkah menuju ke Baitullah bersama Global Travel and Tours. Salam Ramadan. Restoran Al-Katiri dan Restoran Buanda menghidangkan kuisin Arab dan resipi ala Thai. Kami juga menyediakan pakej sajian istimewa dari Timur Tengah dan masakan ala Thai yang lazat dengan harga yang menawan. Marilah mencipta peristiwa dan kenangan manis bersama keluarga di restoran kami di Al-Katiri Point, Kubang Krian. Iftar Ramadan setahun sekali. Kelazatan sajian untuk dinikmati keselesaan keluarga anda tanggungjawab kami. Hubungi kami melalui WhatsApp ataupun telefon ke nombor 0976-55888. Cik dah, duk cocok langit gapo kat ni? Aku terang gelai ni baru beli di Tukai Mah Rosdi tadi. Kecik tu laki aku tadi boleh gelai seorang. Mana kedai Tukai Mah Rosdi tu? Ada dua cawan ngeso di Kebeki, so lagi di Kapung Kota. Bitu geng doh lam. Oh, comel pulak tu. Toke kedai pun mudah basah sneke ke. Nak beki, nak baru, nak tolok dengan trading pun boleh. Beroperasi 30 tahun dah. Ha, marilah kita pakat gi selalu lah. Berminat boleh hubungi 017-925-9334 atau lawati Facebook kami Rosdi Tukang Emas. Masih tiada lesen memandu, terfikir dan tercari-cari. Bahu layanan yang terbaik, servis cekap hemat berkualiti. Pastinya di Akademi Memandu Nasum-Nasum. Akademi Memandu Nasum-Nasum-Nasum-Nasum. Pilihan terbaik Akademi Memandu Nasum. Akademi Memandu.
Manu Nasrum mengucapkan selamat berbuka puasa. Abe ingat nak dekat Raya ni nak beli Katorikon. Tapi Abe tak erti pasal Katorikon ni. Molek sangatlah Abe. Poso ni gigi kita pergi pandu uji di Nasrum Premium. Nanti dia tengah kita isap pasal pasal Katorikon. Nasrum Premium buat promosi ada special rebate sehingga RM30,000. Pasu pulak dia bagi free warranty 5 tahun unlimited mileage serupa kereta baru. Free servis pertama, free tinted carpet premium, free polish touch up, minyak isi penuh dah banyak lagi. B, Nasrum Premium terletak di Pasir Tubuh Kelantan. Nak senai Google je Nasrum Premium Pasir Tubuh Kelantan. Nasrum Premium 012-214-0232. Berbuka puasa bersama Nasrum Premium. Nescafé Coffee, coffee pilihan hati. Nescafé Coffee, cita rasa terkini. Nescafé Coffee, bagai sedap, bagai jadi. Nescafé Coffee, teras sekali, gak nak lagi. Jom rasai kenikmatan jenama kopi oleh kita. Layari page Nescafé Coffee. Abang weh, beli ke doa akut nak buka puasa ni? Mestilah beli. Akut ni wajib ada boleh puasa. Akut mana abang beli tu? Akut cikgu ke? Oh lah, akut cikgu gedug-gubah tu lah. Molek lah abang weh, sedap sungguh akut cikgu tu. Murah pula tu lah, apa biji RM5 je. Ngerti, lepas tu banyak cawangnya dia. Macam kalau kerai tanah merah aku bakar ada keterih. Boleh tak beti lah. Dia terima tempah hai kau abang? Boleh sangat lah. Telefon je 019-99-0-0 atau pergi ke dia selalu. Buka pukul 2 petang hingga nak petang boleh puasa ni. Telefon selalulah abang nak pergi di masjid esok ni. Sudah. Syukur sangat-sangatlah sejak duk minum kopi Jekyll Love Moksumul ni. Poso-poso pun rasa segar. Tok rasa letih. Sekalo gak tok ada separuh hari tok cekak doh. Besar konok selebing je. Eh, mok ayuh pun boleh kita raweh tahun ni. Anak-anak pulak ambo bui minum kopi Jekyll Love Kit. Produk ni keluar terbaru Moksumul. Jadi molek lah eh. Tak ada sungut letih popok dia. Semangat ni sekolah tu. Minum satu seci masa sahur. InsyaAllah segar pah petih. Sihat ceria, kaya pasti bahagia bersama Moksumul 011-695-9588. Duduk rumah pewangi, pejabat pewangi, gi bazar Ramadan pewangi. Ha, inilah Mia Perfume. Dengan hanya satu semburan, Mia Perfume boleh wangi sepanjang hari. Amalkan Mia Perfume. Boleh mencirikan mood anda, memberikan ketenangan dan membantu tidur yang lena. Mia Perfume mesra wuduk dan mesra travel. Mia Perfume mempunyai kepekatan 90% parti. Ini boleh bertahan selama 24 jam. Hashtag wangi, ingatlah Mia Perfume. Wangi sangat. Mia Perfume 016-348-8154. Dia buat gapo ke abe muru? Oh lola, kunci kereta pulak tinggal di kereta. Kereta pulak koci eh. Orang nak buka puasa lah ni. Nick Auto Key, dia boleh mari rumah. Bukan setakat buka pintu je. Dia boleh buat koci. Hok ilai program immobilizer. Dia buat ECU. Dia boleh selesai belakang masalah kunci. Bunyi cawang yang dia hok paling besar di lundes sebelah balai islam. Lepas tu ada cawang yang di cabin mall. Lotus tanah merah dia pasir putih. Telefon selalu 014-500-2814 atau 016-980-9754. Nick Auto Key, pakar dalam kunci mengucapkan selamat berbuka puasa kepada seluruh umat Islam. Arwah belum sempat menunaikan haji? Jom laksana badal haji bersama Chana Travel. Chana Travel menyediakan 4 pilihan pakej serendah RM2,500. Upah haji Chana Travel dipercayai sebabnya gambar pelaksanaan diberikan berserta sijil pengesahan upah haji dari Muasasah Mekah dan Cenderahati menarik. Jom daftar sekarang secara online atau terus ke pejabat Chana Travel kami kerana kuota sangat terhad. Hubungi 014-747-0328 atau boleh ke website www.badalhaji.com.my. Amanah anda, kami realisasi sasikan bersama Upah Haji Chana Travel. Wawabau, sapa luruh bulu hidung. Sekali Yaya lalu, rebuh beleping ores kapo. Oloh galak teh abe, Yaya mana pula? Abe, habis dah ni perfume saya ni. Dok eh, habis dah. Hari tu baru je beli naik kotak. Kok bogus ipo dengan sarang heyo? Kok bogus ipo tu ke apa? Sarang heyo tu habis dah saya guna. Saya ni mandi, kau sembuh. Kecik banyak abe, pergi beli tu dah. Tak si perfume lain, oh Yaya Empire je. Cuci baju pun tak hilir bang perfume. Eh, perfume ke apa dah? Yaya Empire. Yaya Empire. Ayo, semangat mu nak nana saya royak tak cekak. Eh, ayo segada. Tengok ni baru duduk sendir je. Sendir kuat lagi ni. Ha, susu high flat hot nak beli tu, ayo minum dua kali sehari. Malah dengan pagi. Nak pula minum produk terbaru iMedical. Susu kolesterol. Susu apa lembu ni ayo. Susu ni untuk membantu kurangkan kolesterol. Susu high flat dan susu kolesterol memang bagus lah ayo. Sedap lah ayo ni. Ha, sebab sedap lah susu high flat ayo habis pula dah ni. Dapatkan susu high flat dan susu kolesterol di farmasi berdekatan anda.
Nak benda kereta ke nak benda mutu? Eh, Wawa. Apa ni? Kejut aku. Aku tengah berangin ni. Nak benda kereta ke nak benda mutu? Benda apa pula? Kasut you ada buat raya bonanza tahun ni. Setiap minggu ada cabutan. Hadiah pula lain-lain. Hanya belanja RM110 ke atas dan lesa resik je. Otomatik layuk setiap raya bonanza. Lagi banyak belanja, lagi banyak luar nak benda. Aku nak dikasut you lalu lah, Wawa. Nak benda hadiah, dah tertulah kasut you. Ingat kasut, ingat kasut you. Selamat berbuka puasa daripada kasut you. Hai, mari-mari, pakak mari naik bah mutiara. Hai, pas ada kualiti bagi soho rata-rata. Harga teket berpatut teh mesra pengguna. Jumpa naik kapal terbang teras kali. Nak homai 25 tahun syarikat beroperasi. Hai, seluruh semenanjung semua destinasi. Layari www.imutiara.com. Express Mutiara bermula dengan anda. InsyaAllah selamat. Kolej Universiti Islam Perlis KUIPS mengucapkan selamat berbuka puasa. KUIPS, sebuah kolej universiti milik penubuh IPS, mempelawa pelajar lepasan SPM, STPM, STAM dan setaraf untuk memohon kemasukan ke 26 program pengajian di peringkat asasi, diploma dan ijazah sarjana muda, sarjana dan doktor falsafah. Tawaran beasiswa dan pinjaman PTPTN disediakan. Permohonan untuk kemasukan September 2024 kini dibuka. Untuk memohon layari kuips.edu.my. Di sini pencinta sunnah dilahirkan. Jom masuk ke IPS. Belimah dapat kereta? Bukan setakat belimah je dapat kereta. Jual emas pun dapat kereta. Sertai cabutan bertuah Mega 2.0 dengan membeli atau menjual emas di MZ Gold. Kunjungi cawangan MZ Gold berdekatan anda atau layari www.mzgold.my. Kepuasan anda, kebahagiaan kami. MZ Gold, idaman wanita. Mok ke, memang berharap sangatlah biar Yusuf ni boleh berjaya dunia akhirat. So pilihlah tempat ngaji yang molek-molek deh. Biar tubik tu mudah boleh hijau. Yusuf rasalah Mok nak sama ngaji di Kolej Universiti Kiah Nilampuri. Mudah Yusuf ni agung Mok. Situ ada asasi, diploma, ijazah, pengajian Islam, tahfiz Quran dan pengurusan. Oh, program yang boleh sama ngaji Mesir pun ada di Kias tu. Laman web dia www.ikias.edu.my. Tak payah boleh telefon 01-987-7774. Salam Ramadan daripada Kolej Universiti Kias kepada Muslimin dan Muslimat. Wanita tengok mokmu tu, letih, tidur malam tak jenera, muka pun cak lain. Tak cakap semacam, kecil buih pula tu. Yo kayo, kita buat di klinik ni umi dikir lah di kapur cicak kota baru. Macam-macam rawat test situ, peksa dulu darah. Pada doktor Wila, ubat ikut penyakit. Ada belakang rawat test, bekel, laser, sauna, cuci darah. Pada doktor pakar, hok buat. Klinik pulak buka 24 jam. Telefon selalu lah wak gimakmu. Klinik Neo Medicare 011-107-00-999. 011-107-00-999. Klinik Neo Medicare. Cegah sebelum parah. Cegahlah saya boleh bosan ni. Masuk cepat, ngemar rumah cepat. Kau nak gapo ni? Tak ada nak gapo lah, habis. Pada jus fit Daralicious je. Sayang doa sama jus fit Daralicious tiap-tiap hari. Jus fit Daralicious? Pada pun siapa petik cabin sendiri. Kena 2-3 kali klik baru cek. Berasa nak tengok sokmo muka saya. Saya kena beli sokmo jus fit Daralicious. Jangan beli mutu deh. Gila beli selalu, habis. Apa ni gode ke? Layari TikTok Mama Ja Beauty HQ. Hai, Mama Ja ni. Pengasas Mama Ja Beauty mengucapkan selamat buka puasa kepada semua pengamal jus fit Daralicious. Minyak Mestika dan Majun Mestika keluaran Cik Mah and Son Sendirian Berhad jenama turun-temurun sejak 1967. Sangat popular, moto bermutu, bersih dan suci. Sentiasa dipegang untuk menghasilkan produk yang berkualiti dan dikilangkan oleh kilang yang bertaraf GNP. Dapatkan Minyak Mestika dan Majun Mestika hari ini. Hubungi 09-719-1332, 09-719-1332. Lawati Facebook Minyak Mestika HQ. Salam Ramadan dari Minyak Mestika. Jo, comelnya muka mula ni cocok ke? Eh, cocok apanya? For you skin care. Habis hilang juga agak muka aku ni. Sukalah, weho. Tak lagi pun je kau comel. Gapa for you skin care? Aloh, set skin care untuk jaga tu. Ramah weh, nak pakai lah ni. Murah pula tu, produk dia selamat. Pak, ada kelulusan KKM. Eh, aku nak try tag lah. Boleh sangat lah. Telepon je. 013-93-1124 ni. Kita pakai-pakai comel lah lepas ni. Adik cantik. Apa yang saya? Ada masalah? Perut kembung? Kemakan banyak atau terlalu cepat buat perut kembung?
Macam mana ni boleh berlaku? Bila tabiat makanan tak teratur, ia mungkin akan menyebabkan perut kembung. Ambillah Hurix Gastroaid Syrup untuk melegakan perut kembung, sakit abdomen dan membantu penghadaman. Lega rasanya. Berikan Hurix Gastroaid Syrup untuk legakan perut anda. Amalkan pemakanan sehat dan sederhana. Dapatkannya di storan Tayan Farmasi dan kedai ubat. Iklan ini diluluskan oleh Lembaga Iklan Ubat. Hurix. Orang selalu tanya saya, perempuan cantik tu macam mana ya? Kulit halus ke? Putih ke? Pinggang ramping ke? Semua tu memang betul. Tapi bagi saya lah, ni dari wanita ke wanita ya. Perempuan yang cantik adalah perempuan yang ada keyakinan tinggi. Yakin dengan rupa dia, yakin dengan diri dia. Macam mana nak yakin? Pakai Dinas lah. Baik, saudara kaum muslimin yang berbahagia, sebentar nanti bila tepat pukul 7.23 minit malam, azan akan berkumandang sebagai menandakan masuknya waktu sembahyang fardu maghrib dan waktu berbuka puasa bagi zon 1 negeri Kelantan.